Okay, semua nampak ni kan? Saya punya slide. Okay, so topik yang kita akan cover hari ini adalah the derivatives, rule of differentiation, the chain rule dan juga implicit differentiation. Okay, jangan takut sangat tengok rule-rule dia sebab sebenarnya you have learned this before. Okay, cumanya dia mungkin tukar nama kepada bahasa Inggeris ke, things like that. Right? So the learning outcome at the end of this lecture, students should be able to understand the derivatives and its function and solving mathematical problems within this topic, obviously. Okay, so now kita tengok the derivative. Apa definition dia? Right? The derivative of f is the function f, kita panggil f prime x. Okay, which means the derivation dia lah, derivative dia. Limit h approaching 0, right? F x tambah h tolak f x divide by h, provided that the limit exists, right? If f prime x exists, we say f is differentiable at x. If f is differentiable at every point of an open interval I, we say that f is differentiable on I. So that is why limit tu kan, topik limit dan continuity kita datang sebelum derivatives, right? Sebabnya limit mesti exist untuk derivative function itu berjaya. Okay? Alright. Okay, so sekarang ni apa nama ni, if you can see here the apa ni graph kat sini ni, okay. Okay. Tengok kan ada slope dia, ada slope dia. Jika ada slope dia, maka adalah derivation dia. Okay. Kalau awak ingat untuk cari integration dan juga derivation. Kalau derivation ni dia adalah kita nak cari slope dia kan. Umpama dia lah, persamaan dia, perumpamaan dia. Kalau integration selalunya untuk apa? Integration selalunya untuk kita cari luas. Kan? Kalau ingat dulu kan, kita ada area from here to here. Bukan area, sorry. Dia punya apa dipanggil, pembawah dan atas dia tu. Saya tak ingat nama. So dia bagi satu function, lepas tu kita pun integrate dia. Dan kita akan menghasilkan luas. So daripada integration juga kita boleh cari isi padu. Sebab luas isi padu. Okay, tapi derivation kita tengok ni lah slope. Okay, so if fx is differentiable at x is equals to a, then fx is continuous at x equals to a. Okay, find the derivatives of the following functions using the definition of the derivative. Right, so awak tengok sini elok-elok. Okay, if the question asks you to like give apa ni if the question asks you to derive, kalau biasa senang saja kan, awak cuma fx ni, f prime x is equals to 4x minus 16, betul kan? Okay, tapi in this case dia suruh guna definition of the derivative, definition yang dekat sini, yang dekat apa page sebelah. Okay, alright, macam ni derivation yang atas ni. Okay, so kalau sini awak pun masukkanlah persamaan macam yang saya tunjuk semalam, saya dah tunjuk kan. So limit h approaching 0, fx plus h minus fx divided by h. So ini persamaan formula basic dia. Then you masukkanlah fx ni adalah 2x kuasa 2 tolak 16x tambah 35. Okay, tambah dengan h. So yang di depan ni semuanya you kena tambah dengan h, yang kat belakang ni kekalkan dia divide by h, right? So lepas tu you buka, expand the the function ni, expand dia. So you will get 4x tambah 4sh tambah 2h squared tolak 16h as limit h approaching 0. Okay, so you pun buat keluar h, keluar
Potong-potong, you akan dapat 4x tambah 2h tolak 16. Since h approaching 0, so you masukkan h tu siap-siap kat dalam kosong, you akan dapat 4x tolak 16. So remember student, if awal-awal you masukkan h tu sama dengan kosong kat sini, you tak boleh selesaikanlah masalah tu, betul tak? Okay, sebab itulah you kena buat slow-slow supaya sehinggalah dapat macam ni. Bila you potong h ni, tinggal h kat dalam ni saja, then you akan dapat. Okay, student kena ingat step ni. Alright, sebab kadang-kadang bila kita ada bagi soalan ni dekat dalam test ataupun final, nanti kat awal-awal lagi ni student letak kosong. Jam lah letak kosong. Memang jam lah. Sebab itulah kita belajar limit and continuity itu. Sebab kita tahu kalau divide by kosong apa kita nak buat. Okay, sama ada guna macam tadi tu common factors ataupun satu lagi kita guna L'Hopital's rule. So in this case memang dia guna style common factors. Okay. Find the derivatives of the following function using the definition of the derivatives. Given that the function gx is equal to t over t minus 1. Right? So macam biasa, g prime t is equal to limit h approaching 0. Sama je, except that the fx tu diganti dengan gt. So dia pun masukkan. It's about how you expand the function or the equation lah of this one, and then how you solve it. Okay, so now limit sampai kat sini, besar-besarkan dia, expandkan dia, and then you akan dapat until here. So g sama dengan 1 over t plus 1 squared. Kalau kita nak guna formula untuk derivative itself pun boleh kan, tapi adalah nanti dia punya rule dia. Okay, so now another example, find the derivatives of the following function using the definition of derivative given that the function rz is equals to square root of 5z minus 8. Okay, so you buat ni, buat sini, you expand macam biasa, tengok ni, perhatikan dia. Okay, then you expand dia, dia buat macam common factors yang saya ajar tadi. So kalau you guys screenshot ke atau apa-apalah kan dekat laptop you all, macam mana cara nak buat tu, tolong ambil perhatian. Sebab inilah cara dia untuk you nak clearkan atas dengan bawah kalau dia complicated macam ni. Alright, so teruskan buat sampai kat sini. So r prime z, lastly you akan dapat ni 5 over 5z minus 8 plus 5 over 5z minus 8 square root plus square root of 5z minus 8. So you akan dapat macam ni. Inilah akhir dia. Okay. When is a function not differentiable at a point? A function f is not differentiable at a if at least one of the following conditions hold. Okay, which is the first one, f is not continuous at a. Okay, kalau dia tak continuous, memang dia tidak boleh diintegrate dekat point tu. Macam mana? Tadi definition dia kat dalam second slide tu dah bagi tahu. Okay, fx is differentiable if x equals to a, if at that point is continuous. Kan? So ini jadi tak boleh nak differentiable lah dalam keadaan yang pertama ni. Okay, nampak tu? Sebab dia adalah tidak continuous. Bila tak continuous, then it's not differentiable. Ingat tau student? Ingat apa ni dia punya rule ni. Alright? BF has a corner at A. Alright? Figure 3.16, which is this one lah. Alright? Oh sorry, saya tak label pula. Sini lah yang ni. Okay? Kalau you tengok kat sini, okay, bila you tengok sini, tangent suppose A minus and tangent suppose A positive. Okay? So, F has a corner at A, maka dia tidak boleh di-differentiate. Okay? Dan yang ketiga, F has a vertical tangent at A. Vertical tangent memanglah tak boleh differentiate kan? Sebab apa? Sebab slope dia kosong. Okay? So dia tak boleh differentiate. Kan slope kan dia kena ada macam ni kan? Okay? Yang macam A ni adalah titik bertemu dia. So kalau awak differentiate this tangent line dengan this tangent line, you will get 0. Sebab dia akan tolak. Itulah dia punya logik dia. Okay, siapa buka mikrofon? Nak cakap ke apa? Nak tanya soalan ke? Tak ada. Alright, tak ada. So ingat 3 rule ni. Okay.
So dia ada 3 keadaan di mana function tu tidak boleh differentiate at that point. Okay, pertama sekali dia tidak continuous at all dekat point tu. Kedua, f has a corner at A. Contoh yang ini, tangents ni. Dan yang ketiga adalah f has a vertical tangent at A. Sebab bila vertical tangent meaning that they don't have slope and hence they don't have they don't have slope, they don't have differentiable factors. Okay. Right now, rules of differentiation. Tadilah rules dia. Constant rule, if C is real number, then dc over dx is equals to 0. Power rule, if n is positive integer, then dx to the power of n over dx is equals to nx n minus 1. The third one, extended power rule, if n is any integer, then dx to the power of n over dx is equals to xn minus 1, alright? And constant multiple rule. If f is differentiable at x and c is constant, then dcfx over dx is equals to c, okay? Darab dengan f prime x. So maknanya umpama constant multiple rule tu, c tu dikeluarkanlah sebab c tu adalah constant, alright? Okay. So now, okay. Saya akan tinggalkan example 1 ni, okay, untuk exercise you all. Online assignment 3, saya akan buka dan tolong jawab. Alright, saya bagi masa dalam berapa? Sebelum kelas kita minggu depan boleh? Tu pun lama juga tu sebab sekejap je buat ni. So probably saya akan bagi sampai hari Isnin. Okay. So the first one, if senang je ni, differentiate the function ni. Alright, ni semua masih gunakan rule yang biasa. Okay, student? Nampak macam complicated kan? Saya memang macam nak bagi takutkan you all, tapi sebenarnya tak ada apa pun buat satu-satu, so slow. Alamak, okay, ni pop quiz dalam kelas pula. Banyak soalan saya bagi kat you all, tak apalah. Sebab jika banyak soalan yang saya bagi, maknanya lagi banyaklah you all boleh selesaikan. So first one, find the equation of the tangent line to fx equals to 4x minus 8 to the power of power x squared at x equals to 16. Then the second one, the position of an object at any time t in hours is given by st is equals to 2 3 cube minus 21 t squared plus 60 t minus 10. Determine when the object is moving to the right and the object is moving to the left. Okay. Soalan ni, tadi soalan yang tadi tu, you all kena hantar dekat dalam Google Classroom saya. Okay. Yang ini nanti awak cuba buat sendiri dulu dan kita akan discuss hari Rabu. Okay, boleh student? Okay, so kita masuk sikit lah the product rule. If f and g are differentiable at x, then dfx gx over dx equals to f prime x gx plus fx times g prime x. Okay, derivative product rule, okay, sebenarnya you all dah jumpa pun sebelum ni daripada sekolah menengah STP/Matematik sampailah sekarang, rule dia tidak berubah, student. Kan? So you tahu d uv over dx is equals to u dv over dx plus v du dx. Right? Yang ni. Yang ni adalah adalah apa yang mana lecturer ataupun pensyarah matematik suka sangat. Okay, this one is product rule. Nanti kita akan jumpa quotient rule. Okay, saya seriously tak ingat apa dia entah kita sebut dulu. Apa dia? Product rule dalam bahasa Melayu dia saya tak ingat lah. Ni quotient rule. Okay, quotient rule, if f and g are differentiable at x, then the derivative of f over g at x axis provided that gx mesti tak sama dengan kosong. Sebab gx tu akan ada dekat bawah. Kalau sama dengan kosong tak boleh buat.
right? dfx over dfx over dx gx is equals to gx f prime x minus fx g prime x over gx squared. Ataupun quotient rule dia du over v dx equals to v du over dx tolak u dv over dx divided by v squared. Okay, so you are lucky because kita punya kelas ni online, so kita akan buat semua ni through assignment, bukannya ada test ataupun exam yang tak boleh buka buku. Kalau ada close book test macam kelas fizikal, benda ni, formula ni orang kita tak bagilah. You all kena hafal sendirilah, quotient rule dengan product rule. Okay, kena hafal sendiri. Tapi ni sebab ni awak boleh sentiasa rujuk lah. Tapi bagi saya benda ni kalau you selalu buat latihan, dia boleh automatically lekat dalam kepala you. Itu standard, okay? Alright, ni ada lagi masalah dia. Differentiate each of the following functions. Alright? Ini masalah yang ini, awak menggunakan product rule dengan apa tadi? Quotient rule. Okay? Kenapa student saya makin menyikit, dia tiba ada 33 orang. Mungkin dia akan ni. Okay, I will stop until here. Okay. So, student, ingat take home homework ataupun online assignment, saya akan bagi pada awak, saya akan buka pada awak yang senang ni saya buat gini lah. Okay. Supaya awak ni. Okay, ni online assignment 3, tapi ni A, buat yang A yang kena hantar pada saya dan juga ini. Okay, so siapa-siapa nak snapshot ke apa nanti jangan tanya saya dah pening-pening. Doktor nak kena hantar yang mana? Yang ni, A dan B. A dan B awak kena hantar. Okay, awak macam mana cara nak hantar dia? Saya akan buka di Google Classroom. Nanti awak akan isi. Awak akan isi pula. Saya akan letak, buka je sebab soalan saya akan letak dalam slide. So, you punya tanggungjawab cari soalan dalam slide tu. So, saya tak akan ambil copy paste buat macam tu dah. Sebab ada soalan di dalam slide. So, nanti awak akan ambil A dan B, jawab di atas kertas kosong, tulis kertas kosong pun saya kena tunjuk. Ini buku anak saya ni. Tulis kat sini. Okay, tulis je jawapan you all kat sini. Dan screenshot using apa tu? Apa yang scanner tu, cam scanner tu kan, yang free tu kan, cam scanner. Scan in one page. Let's say example if you have you jawab 1 dan 2, so you kena scan 2 kan? Scan 1, scan 2 tapi hantar, sorry bukan one page, hantar in one file. Jangan hantar in 2 file, jangan hantar file A, file B. Susah saya nak tengok. So kalau hantar 2 file, so dalam PDF nanti akan ada 2 page, that is easier for me to tanda. You pun easier for you to rujuk. Okay, tak adalah you hantar banyak-banyak, hantar just 1 file sahaja. Okay, dalam file tu boleh ada 2-3 pages. Right? Macam mana cara nak buat? Bila awak dah scan tu, awak tekan plus. Tekan plus sampailah habis awak scan dan awak tekan finish. So nanti semua page awak tu akan di-savekan in one file. Okay, ni important student sebab banyak sangat student saya daripada dulu tak kerti nak buat ni. Jadi saya akan pening kepala. So jangan bagi pensyarah pening kepala. Kalau tidak nanti dia akan bagi markah you rendah. Sebab dia anggap you menyusahkan dia. So now buat in PDF. Don't do in JPG, JPEG. Buat in PDF dan bagilah dia jadi dalam bentuk macam ni. Jangan bagi jadi terbalik. Oh memanglah. Menduga kesabaran pensyarah. Okey, bukan saya saja, untuk kelas lain juga. Okey, so ini untuk online assignment 3, A dan B. Yang ini cuba buat di rumah dulu. Okay, saya dah tanda dah kat sini. Okey, so kita akan discuss nanti next class. Next Wednesday. Okay? Ya, ada persoalan. Dua-dua tu kena hantar Isnin ke doktor? Selasa lah sebab ada 2 kesian pula kat awak Selasa. Okay. Boleh? Okay. Nanti sama yang kedua untuk limit tu, yang tu senang sangat sebenarnya. Awak pejam mata awak boleh siapkan. Untuk limit tu nanti saya akan bagi dalam masa 2 minggu lah. Maksudnya awak boleh hantar lama sikit lah macam online assignment, macam assignment 1 ni lama sikit saya bagi masa kan. Itu pun awak hantar-hantar lagi kan. Okay.
So lagi 2 minit pukul 10. Kalau apa nama ni, kalau kita nak stop kat sini pun boleh juga, sebab saya takut awak ada kelas pukul 10 nanti. So kalau ada apa-apa masalah boleh buka boleh unmute dan tanya saya lah. Kalau tak ada masalah boleh keluar daripada Zoom kita ni. Okay, thank you Syahmi Alonso. Alright, terima kasih semua. Assalamualaikum.